segmen Kamus Stats dalam Gol Penanti khas untuk YouTube Astro Arena saja. Minggu lepas kita dah borak pasal XG. Minggu ni kita nak sentuh pasal lagi satu frasa yang dikenali sebagai PPDA. PPDA ni mungkin terma yang korang dah pernah dengar ataupun mungkin bakal dengar dengan lebih kerap kerana dalam minggu-minggu dan bulan-bulan yang akan datang dalam Gol Penanti pun kita akan lebih kerap menggunakan PPDA. Jadi apa itu PPDA? PPDA adalah passes per defensive action. Sebelum aku explain bahasa Melayu dia, benda ni simple Dalam bola sepak, sejak Klopp bawa masuk konsep pressing, lagi banyak tim dah mula main dengan corak pressing. Jadi sekarang ni secara amnya, majoriti tim ada melakukan pressing to some extent. Cuma, sesetengah tim press dengan lebih intens, sesetengah tim lain tak press dengan begitu intens. Macam mana kita nak mengukur intensity pressing? Itu adalah fungsi PPDA. Dalam bahasa Inggeris, passes per defensive action. Dalam bahasa Melayu, jumlah hantaran untuk setiap aksi defensif. Kalau frasa ini tak menerangkan dengan lebih terang, biar aku explain simple je. Basically, PPDA ini jumlah hantaran yang dilakukan oleh pasukan A sebelum pasukan B melakukan satu aksi defensif untuk mendapatkan semula kawalan bola. Jadi kalau nilai yang lebih rendah menunjukkan pressing intensity yang lebih tinggi, kalau nilai yang lebih tinggi menunjukkan pressing intensity yang lebih rendah. Jangan risau, kita akan explain sedikit lagi. Tapi sebelum tu, Chun Hang, apa formula untuk calculate PPDA ni? Okey, formula PPDA kita menggunakan pasukan B as a example nak calculate dia punya PPDA. Jadi kita menggunakan jumlah hantaran yang dilakukan oleh pasukan A dan membahagikan divide dengan jumlah aksi defensif yang dilakukan oleh pasukan B. Okay, let's say pasukan B ni Liverpool. Pasukan A ni Manchester United. Okay, so kalau pasukan B Liverpool membuat aksi defensif 30 di atas padang dan Manchester United pasukan A melakukan maybe 300 passes dalam perlawanan tersebut. Jadi 300 divide dengan 30. Jadi PPDA Liverpool adalah 10. Satu PPDA yang cukup respectable agak juga. Okay. Agak okey. It's okay. Agak okey. Okey. Sekarang ni kita nak explain sikit kat orang apa maksud aksi defensif. Dan aksi defensif ini bermaksud tackles, ada interceptions, ball recoveries dan juga fouls. Dan sini kan, tackles, interception, ball recoveries dan fouls. Jadi kesemua ini termasuk dalam konteks aksi defensif. Dan perkara yang penting untuk anda faham kita nak lihat pecahan padang, zon mana di mana aksi defensif yang akan dilakukan. Kerana macam Chun Hang dah terangkan tadi, formula untuk kira PPDA adalah total number of passes pasukan A bahagi dengan total number of defensive action, aksi defensive action. Jadi maksud dia, aksi defensif yang dilakukan oleh pasukan itu perlulah di sini, di zon atas, this area onwards. Kerana di sini, zon merah ini adalah zon di mana selalunya pasukan akan melakukan pressing. Jadi segala aksi defensif di sini untuk mendapatkan semula kawalan bola dikira sebahagian daripada aksi pressing. Jadi sekarang ini, Chun Hang, kita nak lihat example of 3 pasukan dengan nilai PPDA terbaik tahun lepas dan 3 pasukan dengan nilai PPDA terburuk tahun lepas, Chun Hang. Okey, last season kita menggunakan Premier League sebagai contoh. Kita tahu Liverpool, Manchester City dan Leeds United antara 3 pasukan yang sangat-sangat agresif dalam dia punya press. Dan kalau kita lihat PPDA, lebih kurang 8 hingga 9. Nilai yang sangat rendah itu. Sangat rendah. Dan kalau kita compare dengan Norwich, 3 pasukan yang sangat lemah di Premier League last season, Norwich City 15.33, Wolverhampton 14.64 dan juga Watford 14.27. Dan sebagai contoh, to give an example, Liverpool, Manchester City and Leeds United, mereka akan membenarkan pasukan lawan untuk melakukan lebih banyak 9 passes on average sebelum mereka akan melakukan satu aksi defensif untuk menghalang build-up play mereka. Jadi secara amnya, Chun Hang, apa yang kita nak katakan di sini adalah pasukan seperti Liverpool, contoh PPDA mereka 8.07 bermakna secara average diorang bagi ruang kat pasukan lawan untuk lakukan lebih kurang 8 passes
sebelum dia akan dapatkan semula kawalan bola melalui aksi defensif, which is either foul, tackles, recovery dan interception. Tetapi 3 pasukan yang terendah ni Chun Hang, Norwich, Wolves dan Watford, lebih kurang 15 hantaran mereka akan bagi pasukan lawan lakukan sebelum diorang dapatkan satu ball recovery semula. Itu secara amnya adalah PPDA untuk mengira intensity pressing sesebuah pasukan di atas padang. Tetapi PPDA juga Chun Hang boleh digunakan untuk mengira intensity pressing secara purata untuk sesebuah liga. Selalunya Chun Hang, kita dengar, kalau aku tanya kau sekarang ni, random Random. liga yang mana yang paling intens? I akan rasa Bundesliga atau Premier League kot. Ramai yang akan jawab Bundesliga atau Premier League. Kerana secara amnya kita rasa, ini liga yang banyak coaches-coaches yang suka pressing. German coaches, pasukan yang ada aggression yang lebih tinggi. Tetapi PPDA akan membantu kita memahami sebenarnya liga mana yang paling intensif. Dan kalau kita lihat average PPDA, kita nampak La Liga adalah liga yang paling intensif dengan nilai PPDA terendah 10.13. Secara average, majoriti pasukan La Liga akan membenarkan pasukan lawan melakukan lebih kurang 10 hantaran sebelum mereka mendapatkan semula kawalan bola. Serie A di tangga kedua, Bundesliga di tangga ketiga dan Premier League, liga yang selalunya naratif mengatakan liga yang paling intens. PPDA hanya 11.92. Jadi keempat paling intens boleh kita katakan Chun Hang di Eropah. Sedikit terkejut melihat ranking ini. Sangat terkejut sebab kita tak pernah expect La Liga, satu tim yang agak untuk menjadi satu tim yang sangat intens. Kita juga tak expect Serie A. Serie A itu mengejutkan. Tetapi Ligue A di situ, Ligue A ada banyak players yang sangat laju, yang sangat intens. I would think that maybe mereka akan mendapat satu top 3 ranking. Tidak. 12.02 dari segi top 5 leagues, mereka adalah liga yang paling kurang intens. Jadi rumusan dia simple. PPDA ni, kalau korang nampak rating PPDA, kalau rating tu semakin kurang, maknanya intensity pressing dia lebih tinggi. Kalau PPDA value dia tu tinggi, maknanya intensity pressing dia adalah rendah. Itu saja fungsi PPDA. Evaluate intensity pressing. Tapi Chun Hang, kita tak boleh guna PPDA untuk evaluate quality of the pressing. Itu benda lain. Dan kita juga tak boleh guna PPDA untuk measure individual player pressing. Betul. Untuk measure individual player pressing, mungkin dalam segmen Kamus Stats yang akan datang, kita kena borak pasal apa? Kita kena borak pasal pressures dan juga successful pressures. Dalam episod Kamus Stats yang akan datang, korang stay tune kat YouTube Astro Arena every week. Kita akan cuba explain satu definisi, satu frasa statistik yang berbeza.